أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Reciting Laam Alif with Zabar And Pesh. Laam Alif Zer Li. Laam Alif Zabar La. Laam Alif Pesh Lu. Laam Alif Zer Li. Laam Alif Zabar La. Laam Alif Pesh Lu. Laam Alif Zer Li. Laam Alif Zabar La. Laam Alif Pesh Lu.